Saya ajak dia macam nak semak dia punya hafazan. Dia nak lah. Compare tu dulu memang totally betul tak nak. Saya ajak dia macam nak semak dia punya hafazan. Dia nak lah. Compare tu dulu memang totally betul tak nak. Totally macam tak nak. ABC tu tak ada dengar. Ha, macam tu. Sekarang memang dia nak, cuma kita tak boleh, masa saya tak boleh terlalu push dia sebab dia kata dekat sekolah dia dah belajar. Dia tengok dia panggil baca doa, dia nak kan. Aku sangat dia suka tu. Aku pun boleh try dia baca surah Al-Fil, baca surah Al-As, dia dah boleh walaupun sebutan dia tu macam tak berapa, tapi dia dah boleh sebab saya Al-Fil pernah. Al-Fil memang dia hafal, Al-As tu saya tak tahu. Oh, Al-Fil buat gaya kan? Dia boleh dah. Saya try dia, saya tasmik dia lah. Dia macam, walaupun bacaan dia tu masih kurang jelas ya, tapi alhamdulillah sebab lagi satu, Umar sebutan dia bagus. Jadi bila kita baca, dia nak ikut, jadi dia boleh baca. Kena buat pengulangan dekat rumah sekarang. Itu saja. Tak lah, banyak ajar dia nak dengar.